Ya alhamdulillah dek aku dah. Hari ni tak ada nak main buat lang asik ni. Dan kita nak main buat apa ni tu eh? Mari teh yokoh dah. Mari teh yokoh dah. Lepas tu kita nak main tengok pagi ni. Malam kita main teh dah dah. Ha main tengok nak boleh apa ekor hari ni dah. Ha jangan lupa kod like kod share dah. Aduh main tengok dek aku. Aduh. Eh ada ni mula-mula ni. Ali banyak gitu dah. Mana tu eh? Ha ha. Ha ha. Ano. Hello eh bet tu. Oi. Sara. Sara. Correct. Tra nak tengok. Tra tu ikik nak tengok. Anyok tu tengah tu. Tengah itu tengok. Aduh, tengah itu. Nusa. Sa dia kat ni. Pas nak buat gapo hari ni ni? Ini tu eh nak buat menu apa hari ni. Tu ada nak buat tu. Tak ada nyuk molek. Tak ada. Ada. Ada ada. Ada. Okey mana dia kat dah. Ki ngaji lo ni. Tak ada lagi dah. Sulen. Mana tali? Ada tu. Apa? Aku ya tu lah ya. Tu lah. Allah. Tu aku kau nua lagi ngat cik ke? Mana tali? Oi. Aduh. Eh, tolak air ke? Halus lah dia akak. Sikit apa tu? Pasal ni besar lagi kan buat. Putih. Itu semua lah. Ada? Ada. Ada, ada. Apa? Apa? Oh, belakang. Tak boleh. Dah, dah. Tak boleh kan? Belakang dah. Tak ada. Hei, ada aku. Apa tak? Mana? Tuh. Tak nampak. Nampak. Oi. Oi. Ai. Ngekibih. Oi. Sorry, cak. Ingat tak ingat? Aduh. Hello. Eh? Mikir lah, bila-bila nak menu apa? Menu apa ini? Tukar, komen. Aduh. Tuh, ya kak. Apa lah ike? Oh, ni yuk aja ni. Aduh. Aduh. Ya. Haa, sabar hak ni tu. Kau dah hari ni kau dah ni dulu. Nanti kita mari tengok semula pula. Jangan lupa dah tolong kau like, kau share kau kita dek.